Salam sejahtera pelajar-pelajar JKP 101 dan penonton yang mengikuti syarahan saya. Dalam bahagian ini, kita akan lihat ideologi politik khususnya ideologi liberalisme. Sekarang kita tinjau ideologi liberalisme. Istilah istilah liberalisme datang daripada bahasa Latin liber yang maksudnya kebebasan. Dan Istilah kebebasan disamakan dengan sifat manusia. Jadi dia kata kalau dia manusia dia mesti berpegangan kepada sifat liberalisme. Ya, dan mereka anggap liberalisme disama artikan dengan kebebasan yang dinikmati oleh manusia amnya. Bagaimanapun, istilah liberalisme bukan mudah nak ditarifkan. Masalahnya pelbagai fahaman telah dimasukkan dan dilingkungkan dalam Idea liberalisme ini hingga kan seorang boleh yang yang uh, seorang uh, tokoh pemikir politik dan juga pengkaji politik dan penulis uh, buku uh, sains politik telah mengatakan Harald maksud saya Harald telah telah menyatakan dalam bukunya bahawa liberalisme bukan mudah dihuraikan atau didefinisikan kerana macam saya kata tadi dia Melingkungan pelbagai pendirian, pelbagai tabiat, pelbagai fahaman sebagai satu fahaman liberalisme dan bukan dia boleh dikatakan dia bukan satu doktrin ataupun satu-satu fahaman yang jelas maksudnya. Satu lagi pemikir politik dan ekonomi yang terkenal, Milton Friedman pada hari ini satu bandar eh, di uh, di Britain dinamakan Bandar Milton eh, di di Britain uh, itu adalah ikut nama Milton Friedman. Uh, Milton Friedman pula telah mengatakan falsafah liberal ini dia punya asasnya adalah dia mengakui martabat individu. Dia berpandukan kepada fahaman bahawa manus kalau dia manusia, kalau dia individu, dia mesti memperjuangkan dia hendakkan uh, kebebasan untuk mencapai apa saja yang dia inginkan. Dan ideologi satu ciri yang jelas sekali adalah dia mengakui bahawa semua manusia adalah sama, mereka mempunyai kebebasan, mereka mempunyai kepentingan pribadi yang boleh dan perlu mencapai satu-satu uh, keinginannya. Dalam pada itu, kita lihat sumbangan Thomas Hobbes, John Locke dan Rousseau memang mempengaruhi ideologi liberalisme kalau saudara-saudara masih ingat Mereka lah yang menajakan idea bahawa Negara itu wujud atas satu kontrak sosial Iaitu di mana rakyat seolah-olahnya Menyerahkan kedalatan mereka kepada pemerintah Dan pemerintah hanya berfungsi sebagai pemegang amanah ya, Amanah yang telah dibagi kepada mereka Untuk mentadbir negara sebaik mungkin Tapi hak asasi semua dipegang oleh rakyat jelata yang sebenarnya telah memberi kuasa kepada pemerintah. Dan antara tiga pemikir sosial kontrak ini, yang paling menyerlah adalah John Locke. John Locke lebih yakin kepada Dewan Perwakilan yang kuat untuk mempertahankan kepentingan rakyat. Beliau rasa kalau rakyat yang berdaulat menyertai Dewan Perundangan dan menyuarakan serta mempertahankan kepentingan-kepentingan rakyat, rakyat biasa maka akan wujud jaminan kepada liberalisme. beliau dianggap sebagai liberal uh, golongan yang menaja liberalisme klasik ya, liberalisme klasik. Fahaman-fahaman Locke juga telah mengilham ramai pemikir-pemikir yang memperjuangkan hak asasi awam. Dan pengaruhnya dengan jelasnya dikesat didapat dapat uh, telah dapat sokongan di Amerika Syarikat. Malah mereka di Amerika Syarikat terlalu yakin kepada ahli Dewan Perundangan untuk menyuarakan dan mempertahankan kepentingan rakyat jelata Dan kita jelas nampak di Amerika Syarikat Dewan Perundangan begitu berkecuali Dia tidak dipengaruhi, tidak boleh dan tidak dipengaruhi oleh uh, Presiden maupun oleh mana-mana pihak Mereka adalah sebagai pendukung cita-cita rakyat di Amerika Syarikat Berdasarkan pengalaman di Amerika Syarikat dan juga perjuangan liberalisme di Perancis dan sebagainya, kita boleh kata kita boleh tarifkan beberapa sifat liberalisme. Pertama, dia jelas sekali menyatakan hak asasi awam perlu dipertahankan. Dan hak asasi awam tidak boleh dicerobohi oleh oleh mana-mana pihak. Kedua, liberalisme juga mempunyai unsur keprimanusiaan. Maksudnya, dia ambil kira kebajikan, terutamanya kebajikan golongan rakyat biasa, rakyat yang kurang kemampuan. Dan juga, dia suka dan sokong demokrasi, di mana hak pengundian, hak menuntut, hak menuntutkan corak pemerintahan dipegang oleh rakyat jelata maka kita lihat di merata tempat di dunia fahaman liberalism dipersamakan dengan idea demokrasi dan tersebar dengan luasnya. Jadi hari ini semua negara di samping mengatakan mereka adalah negara demokrat, negara yang menjunjung demokrasi, mengamalkan demokrasi, fahamannya mereka juga mengamalkan ciri-ciri liberalism. Jadi tak salah lebih tepat kalau kita katakan sama ada satu negeri itu uh, lebih lebih tepat kalau kita kata negeri itu sesuatu negara itu mengamalkan corak pemerintahan liberal demokrasi berbanding dengan semua ideologi yang diamalkan liberalism merupakan satu ideologi yang mempunyai nilai toleransi yang paling kuat sekali ciri ini kita dapat lihat dari segi kewartawanan proses kewartawanan ataupun uh, dari segi penyebaran maklumat-maklumat uh, kalau kita lihat di luar negara Amerika Syarikat, negara yang sudah bangun maupun negeri India wartawan begitu bebas sekali membongkar pelbagai peristiwa yang berlaku dan juga uh, mendesak pihak pemerintah untuk bertindak juga dia menyokong sifat keindividuan dia memberi hak kepada individu macam saya kata tadi individu individu bebas melakukan apa saja yang tidak dilarangkan ya dan elemen elemen ataupun unsur yang paling asas bagi liberalisme adalah toleransi toleransi kepada pendapat toleransi kepada pelbagai agama dan sebagainya antara ramai penulis tentang liberalisme Leonard T. Hobhouse telah memberi satu tafsiran yang boleh dikatakan menyeluruh dan mendalam. Sepintas lalu kita akan lihat dia punya short short ataupun dia punya prinsip-prinsip liberalisme. Pertama, dia mengaitkan liberalisme dengan hak asasi awam. Jadi, mengikut dia liberalisme menandakan ada hak asasi awam yang paling luas dan pemerintahan mesti berpandukan kepada undang-undang dan perlembagaan. Oleh kerana Dewan Perundangan dianggap sebagai tempat di mana hak asasi awam dipertahankan, dijaga, maka ada juga fahaman bahawa Dewan Perundangan tidak boleh dikuasai oleh mana-mana golongan, -mana kelas, individu yang berpengaruh. Kerana kalau individu, kumpulan atau mana-mana kelas menguasai Dewan Perundangan, mereka tidak akan menjaminkan hak asasi awam dengan baiknya. Mereka akan melakukan, meluluskan undang-undang secara sewenang-wenangnya untuk mempertahankan kepentingan kumpulan, puak, pemimpin dan sebagainya dan bukan menjaga hak asasi awam seperti yang perlu dijamin dalam pendirian ideologi liberalisme ini. Pada amnya, mereka hendak Dewan Perundangan dikuasai oleh rakyat biasa. Dan ini seperti mana saya telah katakan, ini jelas kita nampak di Amerika Syarikat dan juga dan juga di Perancis. Sifat yang kedua yang dimajukan oleh Hobhouse, dia sentuh tentang kebebasan pribadi. Beliau mengatakan dalam karyanya bahawa individu mempunyai beberapa hak dan tanggungjawab. Terutamanya dari segi nikmati kebebasan. Bebas untuk memikir, bebas untuk mengucap, bebas untuk menjadi anggota dalam pertubuhan-pertubuhan yang dia suka. Bebas menulis, bebas menerbitkan pendapat-pendapat Tertentu. Tanpa disekat oleh Dua gulungan Dua gulungan yang dianggap sebagai konservatif Yang tidak mahu mereka dicabar Satu adalah pihak pemerintah Dan satu lagi adalah badan agama Di negara barat pun badan agama Begitu berpengaruh ya Jadi mereka uh, Kalau kita lihat uh, dalam masa-masa Kebelakangan ini 15-20 tahun kebelakangan ini Kita nampak selalu badan agama campur tangan dan desak supaya janganlah terlalu longgar dalam janganlah terlalu bebas ya jangan terlalu liberal hingga kan menjejaskan nilai-nilai kehidupan yang murni seperti berkeluarga seperti menjaga hak asasi wanita dan sebagainya tapi kita lihat di Amerika syarikat khususnya dan di negara-negara barat misalnya pengaruh badan agama tidak tidak sekuat macam dulu, ya. Jadi kita dapat uh, pada satu pihak golongan liberal ataupun orang yang berpegangan liberalisme ini mereka rasa hak-hak mereka itu perlu dijaga, perlu diutamakan, dan mereka tidak suka, tidak uh, ingin sesiapa sesiapa pun menyekat kebebasan mereka. Walaupun demikian, fahaman liberal Pahaman liberalisme juga menyokong menjamin kebebasan kebebasan untuk menganuti mana-mana agama yang mereka suka itu sebab kita lihat di Amerika Syarikat maupun di kebanyakan negara uh, barat mereka juga orang-orang yang liberal mereka juga kuat mempertahankan mempertahankan golongan yang memegang yang menganuti agama minoriti seperti Islam misalnya di Eropah Uh, di Eropah ya yeah, memang parti-parti uh, liberal kuat mempertahankan apa yang dianggap sebagai pluralism uh, pelbagai agama, pelbagai pendapat, pelbagai uh, fahaman diterima oleh liberalism dilindungi di, di oleh uh, ideologi liberalisme. Tadi kita telah cerita sedikit tentang kebebasan individu. Sekarang kebebasan masyarakat. Walaupun individu mempunyai kebebasan tapi kebebasan itu tidak boleh menjejas sifat bermasyarakat. Kebebasan diberi tanpa mengira agama, tanpa mengira keturunan, tanpa mengirakan jantina. Dan dari segi kebebasan masyarakat, dia menentang sebarang diskriminasi kepada anggota masyarakat. Malah di negara-negara barat, mereka sudah ambil tindakan untuk Menjamin uh, Menjaminkan orang Tidak di Di, di, di kritik Atau di, di Cemat uh, Atau dimarah Dengan menggunakan kata-kata Tentang bahasa Tentang dia punya bangsa Misalnya dalam uh, Kita lihat dalam pasukan bola misalnya Ya uh, Kerap kali ada pemain kulit putih memarahi rakannya yang rakan lawannya yang kulit hitam kadang-kadang memanggil dia monyet ya ini tidak ini diharamkan malah boleh dikatakan ini di ambil tindakan yang tegas pada bulan ini ya pada pada minggu lepas pun kita nampak seorang referee bola sepak dikritik kerana dikatakan memanggil seorang Pemain bola, monyet, ya, yang tidak mau turut uh, arahan, ya. Dan memang ini menjadi satu kebiasaan di negeri, uh, negeri Barat. Sebarang, uh, sebarang uh, pernyataan yang bercorak rasis dibantah. Satu lagi unsur dalam liberalisme yang diidentify, yang dikesani oleh uh, Hobbes adalah bahawa kebebasan berikoni sesiapa sahaja boleh memiliki hak harta benda kalau dia nak beli nak beli satu-satu kereta mewah apa tak kira ya sesiapa sahaja boleh dan berhak membeli barang-barang uh, yang dia ingini dan mereka nak dirikan satu syarikat untuk perniagaan dan sebagainya itu pun dibenarkan tak ada sekatan satu lagi unsur adalah kebebasan domestik bila kita kata kebebasan domestik ini bererti ini bererti pemberian hak yang sama kepada pemberian hak yang sama kepada wanita dan lelaki. Terutamanya dalam perkahwinan. Ya. Apabila perceraian perceraian berlaku misalnya harta benda dibagi dua mengikut prinsip undang-undang. dan perkahwinan itu dianggap sebagai satu perkongsian ya dan bukan macam suami menjadi tuan dan isteri menjadi hamba ini tidak diterima oleh golongan liberalis ya mereka anggap perkahwinan itu satu perkongsian dan juga kanak-kanak mempunyai hak mereka masing-masing satu lagi unsur yang kita akan lihat seterusnya adalah bahawa liberalism juga menyekat kuasa pemerintah kita telah lihat dalam Pergiatan-pergiatan yang lebih awal Saya telah katakan Macam mana ada teori-teori Ada amalan-amalan doktrin-doktrin Yang diperkenalkan dalam proses pemerintahan demokrasi Di mana Masing-masing Tiga badan pemerintahan Iaitu Dewan uh, Eksekutif Yang melak Maaf saya Dewan Eksekutif yang Badan Eksekutif yang melaksanakan Dasar-dasar Dewan perundangan yang buat dasar-dasar dan badan kehakiman yang menyelesaikan konflik-konflik yang wujud dalam masyarakat, masing-masing mempunyai bidang kuasa mereka secara terasing-asing, mereka berfungsi secara asing-asing, disertai oleh orang-orang berasingan, orang-orang ya? yang berasing-asing, ya? dan teori ini dikenali dengan nama teori pemisahan kuasa. Dan teori ini dimajukan oleh seorang tokoh atau pemikir Perancis Montes nama dia. Beliau telah cadangkan dan kemudian dia telah cadangkan supaya tiga-tiga badan ini diasing-asingkan. Tapi di Amerika Syarikat, pemikir-pemikir seperti Jefferson, Madison dan sebagainya, mereka telah memajukan idea pengawasan dan persembangan supaya tidak ada mana-mana badan yang terlalu banyak kuasa dan menje hinggakan menjejas pertubuhan-pertubuhan atau kuasa, atau barang-barang pemerintah yang yang lain juga diterima idea keluhuran perlembagaan maksudnya perlembagaan adalah yang tertinggi yang ternilai sekali jadi segala peraturan segala amalan perlulah berpandukan kepada perlembagaan idea ini bukan idea baru ini telah pun dimajukan oleh Aristotle lebih kurang 2000 tahun dahulu dan juga kita lihat satu lagi unsur yang memang ada yang sentiasa mempertanggungjawabkan pemerintah adalah hak undi yang dipunyai oleh rakyat biasa dan hak undi ini paling disegani oleh semua pemerintah dalam dunia ya macam di Amerika Syarikat sekarang sedang berlaku pilih, uh, bila berlaku pilihan raya sama ada bagi Dewan Perundangan ke mahupun uh, presiden kan dan sebagainya ini memang uh, semua orang lihat kumpulan pengundi uh, misalnya minoriti ini sama ada kulit pengundi kulit hitam dia akan undi siapa pengundi kulit putih akan undi siapa pengundi kulit putih yang miskin eh, akan undi siapa kumpulan pengundi kelas pertengahan akan undi siapa eh, orang keturunan Hispanik Spanyol akan eh, eh, orang per, ke, keturunan Hispanik eh, mereka akan undi siapa eh, orang Asia akan undi siapa ini memang menjadi satu eh, Perhatian ya dalam oleh perhatian oleh sebuah pengulas politik terutamanya pilihan raya dan kita nampak juga bahawa liberalisme bagi tu mempertahankan bagi tu memperlindungkan menyuarakan bahawa golongan minoriti dan kepentingan kepentingan mereka perlu dilindungi dan dipertahankan bagaimanapun liberalisme ya fahaman liberalisme juga dikutuk ataupun boleh boleh dikatakan dikritik oleh beberapa pemikir politik misalnya Jeremy Bentham walaupun karyanya pada 1789 tapi dia karya dia memang popular dan ramai telah setuju dengan Jeremy Bentham bahawa walaupun manusia mempunyai unsur kebebasan tapi prinsip kebahagiaan umum perlu diambil kira hak seorang individu dia mesti tidak boleh menjejas hak bersama. Benham juga mengatakan apa yang lebih penting adalah kebahagiaan seluruh masyarakat, kebahagiaan negara misalnya. Dan bila diambil kira kebahagiaan negara, dalam politik modern kita kata kestabilan, keharmonian dan sebagainya, maka unsur kebebasan manusia itu perlu di uh, perlu di direndahkan dan kepentingan prinsip kehidupan bersama ke bahagian umum itu dipertingkatkan. Benham di samping mengatakan kepentingan bersama itu perlu diambil kira kebajikan masyarakat itu kebajikan negara itu perlu diutamakan. Beliau juga mengatakan bahawa pendidikan politik, undang-undang dan pentadbiran perlu diutamakan. Jadi kalau rakyat, kalau orang biasa mengetahui apa dia punya hak, apa yang dia punya apa yang dia boleh buat dan tak boleh buat, apa yang patut diutamakan untuk kebahagiaan bersama maka dia berpendapat bahawa akan wujud keadaan aman dan tenteram. Dalam hujah golongan liberalis, mereka seolah-olah mengatakan tidak boleh ada sekatan, terlalu banyak sekatan. Tapi kita tahu kalau kita menjadi ahli satu-satu negara, kita jadi anggota satu-satu pertubuhan satu-satu negara misalnya, kita tertaluk kepada peraturan-peraturan negara. Jadi Benham Melihat negara sebagai satu institusi yang positif Iaitu yang uruskan fungsi-fungsi Sosioekonomi, kebajikan bersama dan sebagainya Jadi macam saya kata tadi Dia lebih mempertingkatkan Lebih utamakan Kepentingan bersama, kepentingan negara Daripada kepentingan individu Seperti yang ditaja oleh gulungan Fahaman liberalis itu Namun demikian Pada hari ini Syur-syur Golongan liberalis, golongan uh, short short, golongan liberalism telah pun menjadi sebagai se sebagai panduan pemerintahan. Banyak undang-undang diperkenalkan untuk mempertahankan hak asasi rakyat, uh, mensyaratkan supaya pendidikan disediakan untuk semua pihak dan disediakan pendidikan kemudahan kebajikan. Keba kemudahan kebajikan Perimatan untuk semua lapisan masyarakat. Memang ini sudah, sudah, sudah jadi satu kebiasaan dalam corak pemerintahan yang berpandukan kepada liberal liberalism. Seperti yang telah kita lihat dalam tahun 40-an, amalan liberalism memang menjadi satu amalan yang disanjung tinggi disebatikan dengan pemerintahan demokrasi. Dan hingga hari ini pun kita lihat kebanyakan negara Barat uh, telah kuat pegang kepada fahaman uh, liberalisme dan amalan pemerintahan yang dikatakan demokrasi liberal ini memang mengakui uh, fahaman uh, liberalisme. Justru itu dalam tahun 40an, uh, tahun 30an dan 40an kita juga telah lihat penguasaan negara Itali, Jerman dan Jepun oleh fahaman fasism. Kita akan ceritakan apa itu fasism kemudian. Tapi boleh dikatakan fasism merupakan satu corak pemerintahan yang berlawan dengan idea liberalism Ya? Dia dia merupakan satu satu ideologi yang nak menguasai segala aspek kehidupan. Dia tidak sama sekali terima idea liberalism ia dianggap sebagai liberalisme dianggap sebagai kurang sesuai untuk memuliakan memulihkan martabat negara. Negara-negara seperti negeri Jerman, negeri Itali dengan negeri Jepun mulai tahun lebih kurang 30 sampai ke 45 mereka telah menguruskan corak pemerintahan yang totaliter. Totalitarian berarti, istilah total, totalitarian berarti dia menyeluruh, ya. Segala aspek kehidupan rakyat diambil alih oleh pemerintah. Pemerintah yang yang menyatakan apa pakaian yang perlu di, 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 apa, uh, maaf saya. Apa fikiran yang mereka perlu amalkan. Apa cara yang, cara hidup yang mereka perlu amalkan dan sebagainya. Ini jauh berbeza dengan pendirian liberalisme. Dan mereka lebih menaja kekerasan terhadap orang yang tak ikut ideologi mereka misalnya kita nampak di negeri Jerman orang yang dianggap sebagai anti-national ataupun yang tidak sejajar dengan kehendak pemerintah dihukum mati ataupun dihantar kepada kelang-kelang tertentu di mana mereka di menjadi hamba ya dan ini berlaku di negeri Jepun, di, berlaku di negeri, uh, uh, negeri Jerman dan juga di negeri Itali. Ya? Dan mereka dan mereka juga telah menggunakan alasan bahawa bangsa mereka adalah bangsa yang lebih baik, lebih bijak, lebih cerdik, lebih lebih apa yang dianggap sebagai master race. Jadi mereka adalah layak untuk menjadi Pemerintah seluruh dunia, tapi uh, uh, tapi realitinya mana-mana uh, bangsa pun tidak boleh menghambakan bangsa yang lain. Ya, akhirnya semasa Perang Dunia II kita lihat seluruh terutamanya Eropah Barat, Asia dan sebagainya telah mengalami kemusnahan, pembunuh, kematian, ya, kemusnahan harta benda dan kematian uh, rakyat yang tidak bersalah ya. Semua ini kerana kita lihat pemerintah memilih satu ideologi yang menyeluruh, ideologi yang ganas, ideologi yang mau ambil tindakan terhadap orang yang tidak ikut wawasan pemimpin ya, yang bercorak fasis. Jadi kita nampak salah satu sebab perang dunia berlaku Salah satu sebab perang dunia tercetus adalah persaingan di antara dua ideologi utama, dua dua ideologi utama. Satu adalah ideologi yang bercorak liberal dan satu lagi ideologi yang bertentangan dengan liberalisme, iaitu yang fasis yang menyekat liberalisme, yang mengikat yang menyekat hak asasi rakyat di negara masing-masing. Dengan selamatnya perang dunia II apa yang telah dibuktikan adalah kejayaan ideologi liberalism golongan yang memegang kuat kepada ideologi liberalism berjaya berjaya mematahkan golongan berjaya mematahkan golongan yang berpegang ideologi fasisme ataupun ideologi totalitarianism ya yang menyekat hak asasi rakyat berbanding dengan yang memberi hak asasi rakyat. Jelas sekali yang lebih berjaya adalah liberalisme berbanding dengan yang memegang kepada ideologi fasisme. Juga perlu saya nyatakan bahawa pasukan bersekutu yang pegang kepada ideologi liberalisme disertai oleh Soviet Union, Rusia. Ya, Rusia telah bersekutu dengan Amerika Syarikat dan Britain dalam dalam peperangan dengan pihak Jerman yang memegang uh, kuat kepada ideologi fasis golongan yang sertai pihak Amerika Syarikat dan Britain yang berpegang kepada ideologi liberal, liberal, liberalism itu ideologi ideologi liberal adalah Amerika uh, adalah Soviet Union yang pegang kepada ideologi Marxis Leninisme. Jadi boleh dikatakan pasukan yang bersekutu Amerika Syarikat yang liberal demokrasi dan Rusia yang memegang kepada Marxis Leninisme berjaya mengatasi pemerintah pemerintahan yang berpandukan kepada fasisme. Walaupun pemerintahan Demokrasi mempunyai beberapa kelebihan, macam saya kata tadi, dia memberi hak kepada rakyat, terutamanya dalam proses pilihan raya dan ekoran proses pilihan raya di mana rakyat mendapat suara, mereka berjaya menubuhkan pemerintahan, tapi ia juga mewujudkan satu gejala buruk di mana di mana dalam Dewan Perundangan tidak semestinya kebajikan ataupun uh, kepentingan semua lapisan masyarakat diambil kira. Terutamanya kita dapati di banyak negara ahli Dewan Perundangan mereka mewakili kepentingan-kepentingan tertentu. Di samping mereka dipilih oleh rakyat, mereka juga menjadi ahli satu-satu parti. Jadi di dewan perundangan mereka biasanya menyuarakan kepentingan parti politik lebih daripada kepentingan orang yang mereka mewakili. Terdapat ramai pengkritik terhadap liberalisme. Mereka salah satu pengkritikan yang selalu dimajukan adalah bahawa liberalisme merupakan satu ideologi yang fleksibel. Maksudnya sesiapa saja boleh kata saya ini liberal saya setuju ini ini unsur liberal dan sebagainya dan pelbagai dasar boleh dimajukan atas payung di bawah payung liberalisme ini mengelirukan ya tidak ada satu doktrin satu pernyataan yang jelas tentang apa yang sebenarnya liberal liberalism juga sering dikritik terutamanya kerana orang yang kuat orang yang kaya dan sebagainya mereka boleh dan kerap kali Menyuarakan kepentingan ini lebih berjaya menyuarakan lebih berjaya menyuarakan kepentingan mereka dan liberalisme dikatakan di seringkali menjadi alat di tangan golongan elit sama ada perniagaan ataupun uh, golongan yang uh, menguasai parti ya jadi liberalisme sebagai satu ideologi walaupun dia punya asasnya dia punya perjuangannya untuk memberi kuasa kepada semua tapi kerana kita ada sistem perwakilan yang memudahkan golongan kapitalis ya dan proses pemerintahan yang memudahkan golongan yang yang kuat berniaga dan sebagainya lebih jaya menyuarakan uh, dia punya kepentingan daripada kepentingan rakyat biasa ramai pengulas telah mengiritik liberalisme dengan mengatakan bahawa kemunduran yang dialami sama ada dari segi ekonomi, krisis ekonomi, masalah dari segi kemunduran nilai-nilai masyarakat dan sebagainya. Ini semua berlaku kerana terlalu liberal, terlalu diutamakan fahaman liberalisme. Sekian, tadi kita telah lihat konsep yang begitu penting sekali, konsep liberalisme. dan pengaruhnya pada proses politik dan juga pada kehidupan harian politik zaman sekarang. Dalam kuliah yang seterusnya kita akan lihat satu lagi konsep yang penting, satu lagi ideologi yang penting yaitu ideologi konservatisme. Sekian, terima kasih dan jumpa lagi.